Sebenarnya kan, konsep abang angkat dengan adik angkat ni sebenarnya boyfriend dan girlfriend yang diselindungkan. Kalau ada senior pun nak angkat saya, saya terpaksa tolak. Sebab saya nak fokus tadi. Aku angkat kau. Saya? Kalau abang sudi nak terima saya, saya terpaksalah terima. Tadi kata tak suka angkat-mengangkat, nak fokus tadi kau nak. Tu balak dia nak ke mana tu? UK buat masters. Bye. Dia kahwin dengan siapa? Nora. Boyfriend dia caring sangat. Yes! Balak dia boleh color kereta tu color kuning. Daripada jauh orang boleh dengar kau datang kot. Rasa dia baru rasa yang dia tersilap kahwin. Lepas ni kau boleh buat apa je kau nak. Sorang-sorang. Sorang-sorang. Tris. Jom kita pergi minum ke apa ke? Itulah Supermoon. Supermoon ni akan muncul apabila bulan dekat dengan bumi. Jadi kau nak geng kan? Kau single dia single. Apa kata kau Syatris? Hidup baru, dunia baru, suami baru, Johor baru.